Malaysia merekodkan kes baru COVID-19 tertinggi hari ini dengan 2,188 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes positif 58,847 kes. Paling tinggi di Selangor dengan 1,623 kes. Kes sembuh juga catat rekod tertinggi 1,673 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 44,153 kes atau 75% daripada keseluruhan kes. 4 kes kematian turut dilaporkan, menjadikan jumlahnya 341 orang. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.